kita sebagai rakyat di negara ini dan kedutaannya pun ada di Myanmar di sini. Sepatutnya wakil daripada kerajaan Myanmar dapat menerima memorandum dengan baik. Bukannya menghantar atau menyerah memorandum seperti pos, macam kita pos surat saja kan. Jadi itu pertama saya tak puas hati lah. Yang keduanya adalah di sana peranan boleh dimainkan oleh kerajaan Malaysia. Oleh sana waktu yang terdekat ni adalah Sukan C yang akan diadakan pada waktu terdekat. Jadi sebagai menunjukkan rasa simpati kita kepada masyarakat umat Islam di Myanmar, so sepatutnya kerajaan Malaysia membuat sesuatu tekanan khususnya yang berkaitan dengan Sukan C ini, supaya kerajaan Myanmar sedar tentang kesilapan dia itu. Okay. Yang kedua juga, saya difahamkan bahawa pengerusi ASEAN akan datang, akan bertukar kepada wakil daripada kerajaan Myanmar. So, atas insiden yang berlaku, penghinaan terhadap orang Islam dan juga pembunuhan ramai-ramai kepada orang Islam di Myanmar, saya kira ASEAN perlu bertindak sesuatu untuk review balik keputusan sama untuk membenarkan Myanmar menjadi pengerusi ASEAN selepas ini. So, ada apa-apa feedback daripada kedutaan? Tidak ada. Sebab kita hantar tu ke dalam letter box dia saja. Tiada wakil yang rasmi menerima. So, pada saya tak wajar lah. Sebab kita biasa menghantar memorandum di mana-mana juga kedutaan kerajaan. So, biasanya ada wakil rasmi. Sebab kita adalah rakyat negara ini, kita menghormati kerajaan Myanmar, sewajarlah kerajaan Myanmar menghormati kita sebagai rakyat Malaysia. So, sebagai langkah seterusnya? Langkah terusnya ada dua. Satu, inisiatif di peringkat kerajaan Malaysia. Seperti saya sebut tadilah, maknanya pihak kerajaan Malaysia harus bertindak. Dan tindakan juga bagi pihak MAPIM, Cikgu Azmi akan membuat tindakan di peringkat internasional. Maknanya untuk memberi tekanan lebih kepada OIC itu sendiri. Baik, pertamanya kita telah pun selesai menyerahkan memorandum protes kepada embassy Myanmar dan telah pun menyatakan dengan terang di dalam memorandum itu, dan memorandum ditujukan kepada Presiden Tian Xian. Kita ingin mengulangi bahawa kerajaan Myanmar tidak boleh menunjuk sikap sikap lepas tangan kepada tindakan yang dibuat oleh ekstremis Buddhis yang nampaknya berleluasa. Bukan sahaja mereka menyerang pelbagai harta orang Islam, rumah, masjid, kubur, madrasah sejak 2012 tahun lalu sampai sekarang tidak berhenti. Dan nampaknya setiap kali kita tuntut kerajaan Myanmar untuk bertindak, mereka membuat kenyataan bahawa kami telah membuat tindakan keselamatan. Itu saja yang dibuat. Padahal kita dapat berita bahawa kerajaan Myanmar juga seolah macam menyokong membiarkan keganasan agama ini. Jadi kali ini yang kita tidak boleh lagi betul ansur ialah apabila dia membiarkan ekstremis Buddhis di Myanmar menghina Islam ketika lawatan OIC. Dan ini penghinaan yang biadab, yang tidak bertamadun, kerana mengaitkan agama Islam dengan agama binatang. Saya kira seluruh umat Islam tidak akan sama sekali boleh membiarkan perkara ini berlaku. Dan kita telah menyatakan bahawa tuntutan kita dalam memorandum telah jelas. Kita minta kerajaan Myanmar bertindak atas kumpulan ini. Kita minta Majlis Buddha di Myanmar minta maaf secara terbuka kepada seluruh umat Islam di dunia. Kita minta kerajaan Myanmar juga ikut resolusi UN yang telah menyatakan tidak boleh mana-mana agama dihina. Jadi itu telah kita sampaikan, dan kita pun menyatakan bahawa kita akan menyampaikan lagi memorandum ini kepada United Nations Secretary Generalnya dan juga kepada OIC dan juga Europe Union, kepada US, kepada China, kerajaan India, kerana mereka nampak ada pengaruh.